berita tengah hari edisi Jumaat saya Hazel Desmond Laporan akhir kemalangan udara melibatkan pesawat N28JV berhampiran Elmina, Shah Alam pada 17 Ogos lalu dijangka diselesaikan selewat-lewatnya pada Ogos tahun depan. Menurut Kementerian Pengangkutan, ia selaras dengan ICAO Annex 13 yang memperuntukkan tempoh 12 bulan daripada tarikh kemalangan tersebut untuk melengkapkan dokumen berkenaan. Hari ini, Kementerian Pengangkutan menerima laporan awal Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU mengenai kemalangan udara pesawat pesawat N28JV berhampiran Elmina, Shah Alam. Laporan itu memenuhi standar Annex 13 Konvensyen Penerbangan Awam Antarabangsa IKO Annex 13. Ia mematuhi syarat yang memerlukan penyediaan awal dalam tempoh 30 hari daripada insiden berkenaan. Laporan berkenaan mengandungi pernyataan fakta dan penemuan awal yang telah ditentukan sehingga waktu laporan tersebut diterbitkan. Laporan juga harus dianggap sebagai tentatif dan boleh diubah atau diperbetulkan jika terdapat maklumat dan bukti tambahan. Kementerian Pengangkutan yang merakamkan penghargaan kepada usaha teliti BSKU bertekad memperkasakan keselamatan penerbangan berdasarkan penemuan biro pada masa akan datang. 17 Ogos lalu, pesawat Beechcraft Model 390 Premier One yang berlepas dari lapangan terbang antarabangsa Langkawi terhempas dalam perjalanan ke lapangan terbang Subang. Tragedi itu meragut 10 nyawa termasuk 8 penumpang dan kru di atas pesawat dan 2 pengguna jalan raya. Seorang warga wanita warga emas di Subang Jaya kerugian 3.83 juta ringgit selepas menjadi mangsa sindiket penipuan panggilan telefon yang menyamar sebagai pegawai polis. Ketua Polis Selangor Dato Hussein Omarhan berkata, pesara syarikat swasta berusia 70 tahun itu telah menerima panggilan telefon daripada suspek yang mengaku sebagai ejen insurans sekitar November 2022. Menurutnya suspek mendakwa terdapat tuntutan insurans dibuat menggunakan nama mangsa namun dinafikan wanita itu. Panggilan kemudian disambung kepada pihak yang menyamar sebagai polis dan mendakwa nama mangsa terlibat aktiviti pengubahan wang haram. Kuatir ditangkap pihak berkuasa, mangsa menuruti arahan sindiket terbabit. Dia kemudian membuka akaun bank baharu dan mendaftarkan satu nombor telefon yang diberi suspek kepada mangsa untuk urusan perbankan dalam talian. Mangsa hanya menyedari ditipu selepas mendapati akaun banknya hanya berbaki RM79.59. Kes dirujuk mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan kerana tipu. Tiga wanita warga emas maut manakala sebelas termasuk empat kanak-kanak cedera dalam kemalangan di kilometer 167 Jalan Johor Baru Seremban petang semalam. Kemalangan melibatkan tiga kenderaan MPV Pro 2 Alza, Honda Jazz dan satu kenderaan pacuan empat roda. Ketua Polis Daerah Segamat, Superintendent Ahmad Zamri Marin Shah berkata, hasil siasatan mendapati kenderaan pacuan empat roda dinaiki dua lelaki dari Johor Bahru ke Segamat cuba menukar lorong kanan ke kiri sebelum dilanggar dari belakang oleh kenderaan Honda Jazz tersebut. Pelanggaran menyebabkan kereta itu terbabas di laluan bertentangan lalu melanggar kenderaan MPV yang dinaiki 10 mangsa. Mangsa maut berumur 62 hingga 89 tahun. Angkatan Pertahanan Awam APM sedia menggerakkan hampir 11,000 pegawai dan anggota bagi menghadapi monsun Timur Laut. Kesiapsiagaan merangkumi pengurusan bencana meliputi pelbagai latihan pengoperasian di lapangan selain operasi menyelamat. Beberapa siri simulasi melibatkan agensi dan komuniti dijalankan bagi memastikan kesiapsiagaan pasukan pada tahap optimum. Setiap negeri telah pun saya minta untuk perkemaskan kerana pada tahun ini uh, kita dimaklumkan ya mungkin berlaku uh, sedikit perbezaan dengan MTL MTL yang lepas ya, uh, kerana mungkin uh, uh, kita pun akan belum dapat lagi penjelasan daripada Main uh, bulan depan dimaklumkan MED akan panggil kita jadi perkara itu kita sekarang sedang menunggu dan juga bersedia ya, bagaimana uh, kita boleh respon ataupun yang lebih baik sebenarnya bukan kita respon. Kita cuba lihat bagaimana nak mengurangkan risiko. Terdahulu beliau menghadiri majlis penutup latihan kesiapsiagaan dan simulasi bagi pendedahan bencana kepada 71 anggota khas pertahanan awam PASPA di Tasik Kenya, Terengganu. Semangat patriotisme terhadap negara harus diterjemah dengan melibatkan komitmen yang tinggi daripada seluruh rakyat. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, walaupun sambutan Hari Malaysia tahun ini akan diadakan di Kuching, Sarawak, beliau menggesa seluruh rakyat tidak kira di mana untuk meraihkannya dengan semangat yang sama. Biarpun, pada itu akan diadakan di Kuching, tetapi kita di Semenanjung ini khususnya di Putrajaya wajib untuk melakukan perayaan ini dengan semangat yang sama dengan rakyat yang berada di Sarawak dan Sabah. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis penutup kembara Merdeka Desa Madani Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDWD Putrajaya. Timbalan Perdana Menteri turut mewajibkan warga KKDW untuk mengadakan kembara desa setiap tahun bagi menyemarakkan lagi semangat kemerdekaan dalam kalangan warga kementerian dan seluruh rakyat. Kembara berkonsepkan jelajah berkonvoi motosikal Karpcai merentasi lima negeri bermula di Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan berakhir di Dataran Gemilang, Putrajaya. 3 juta ringgit dana kandungan digital DKD di diperuntukkan kemudian komunikasi dan digital khusus buat pemain industri kreatif Sabah dan Sarawak turut ditawarkan diskaun 20% untuk sewaan dan kemudahan fasiliti penggambaran di Finas selama 6 bulan bermula hari ini. Menurut Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil, inisiatif dilaksana bagi menggalakkan penerbitan kandungan kreatif berkualiti selain mewujudkan peluang kerja. Sekiranya mendapat sambutan, tarikh permohonan dana yang bakal ditutup 11 Oktober ini dan diskaun sewaan akan dilanjutkan. Beliau berucap di Auditorium Finans Cawangan Sarawak di Kuching. Terus berlangsung majlis pelancaran Studio Soundstage di lokasi sama. Lebuh Raya Koridor Gakri, GCE dan Lebuh Raya Bertingkat Ampang Kuala Lumpur Akleh menjadi Lebuh Raya terbaru yang membolehkan penggunaan kad bank untuk bayaran tol. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Prolintas, Datuk Muhammad Azlan Abdullah berkata, alternatif boleh digunakan pengguna kenderaan kelas 1 iaitu kereta. Sistem mula tersedia di ketiga-tiga plaza tol Lebuh Raya GCE iaitu plaza tol Bukit Jalutong, plaza tol Elmina dan plaza tol Selagong Rabu lalu. Plaza Tol Datuk Keramat Lebuh Raya Akleh pula sudah menerima kaedah pembayaran itu sejak 9 September lalu. Satu lorong disediakan di setiap Plaza Tol untuk proses percubaan sistem selaras piawaian ditetapkan Lembaga Lebuh Raya. Kaedah berkenaan sebagai tambahan untuk cara pembayaran sedia ada seperti kad touch and go, smart tag dan RFID. Menteri Luar Datuk Seri Datuk Zamri Abdul Kadir akan mewakili Perdana Menteri untuk mengetuai delegasi Malaysia ke sidang kemuncak ketua-ketua kerajaan dan kerajaan kumpulan 77 dan China G77 Plus China di Havana, Cuba. Beliau dijangka menyampaikan kenyataan Malaysia ketika perbahasan umum yang antara lain mengetengahkan pemacu dan minat Kuala Lumpur dalam bidang matlamat pembangunan mapan SDG, perubahan iklim, jurang digital serta kerjasama selatan Selatan dalam Sains, Teknologi dan Inovasi. Kenyataan Kementerian Luar menyebut pernyataan Malaysia dalam sidang kemuncak ketua-ketua kerajaan dan kerajaan G77 Plus China ini menunjukkan komitmen kepada kerjasama Selatan-Selatan dalam usaha bersama untuk masa depan generasi akan datang yang mampan. Datuk Seri Dr. Zamri juga dijangka mengadakan mesyuarat dua hala dengan rakan sejawatannya dari beberapa negara anggota G77 Plus China. Selangor menjadi perantis kepada platform Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Spot Eye. Platform tersebut merupakan digitalisasi capaian maklumat dan informasi termasuk harga barangan keperluan dan kawalan untuk panduan kepada para pengguna. Pengarah KPDN Selangor Muhammad Zuhairi Mat Radi berkata 200 premis sehari termasuk kedai runcit disasar menyertai platform berkenaan di negeri itu. Dalam KPDN Spot Eye itu, kita bahagikan maklumat kepada peniaga dan maklumat kepada pengguna. Selain daripada, kita juga berikan link direct kepada untuk membuat aduan bagi pengguna. Jadi, sekiranya pengguna mendapati ada salah pelanggaran undang-undang, contohnya tidak menunjukkan harga ataupun harga tidak tepat dengan harga yang dibayar, mereka boleh buat aduan direct melalui link di dalam KPDN Spot Eye tersebut platform bakal diperluas ke seluruh negara. Pengguna hanya perlu mengimbas poster KPDN Spot Eye tersebut sebelum memasuki platform berkenaan. Sebanyak 180 buah motosikal besar dari Malaysia, Singapura dan Thailand akan menyertai konvoi program KAR 2023 Melaka suatu ketika dahulu. Program diadakan untuk menambah kemeriahan sambutan Hari Malaysia. Program kembara bermula di Ecopark Park Pantai Dalam Kuala Lumpur dan berakhir di Melaka. Ride hari ini khusus untuk mengibarkan jalur gemilang sempena Hari Malaysia dan juga kita pun ada buat charity di Melaka And uh, kita nak bawa semua ahli ini explore uh, keunikan negeri Melaka dengan dia punya sejarah. Kita akan melawat tempat-tempat sejarah. Kita akan pergi tempat-tempat makanan yang sedap di Melaka. Uh, dan juga kita buat charity lah untuk hari ini punya program. Pelepasan konvoi disempurnakan oleh Kolonel Fnd Ali, pengarah Angkatan Pertahanan Awam Wilayah Persekutuan. Tiada perancangan untuk kembalikan perlumbaan Leto di Langkawi LTDL edisi 2024 ke tarikh asal pada Februari atau Mac. Ahli Jatuan Kuasa Pengurusan Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI, dato Amarjit Singh berkata ia dijangka kekal diadakan pada September atau Oktober. Menurut beliau yang juga naik Presiden Persatuan Berbasikal Malaysia PKBM, penghujung tahun merupakan waktu terbaik bagi menganjurkan perlumbaan bertaraf pro-series itu. Untuk sekarang kita um, selesai dengan um, tarikh uh, pada hujung tahun. Um, untuk uh, tahun depan kita uh, cadangkan uh, also uh, end of September early October. Uh, the the dates uh, dalam proses uh, untuk approval lah uh, daripada UCI. Tambah Amar amarjah tarikh tersebut dilihat mampu menarik lebih banyak penyertaan pasukan luar, terutamanya yang berstatus dunia. Sementara itu Hanah Yeo menaruh keyakinan Majlis Sukan Negara MSN mampu melaksanakan tanggungjawabnya selaku penganjur perlumbaan kali ini. Masa Sukanegara negara hanya mempunyai beberapa bulan sahaja untuk melaksanakan dan uh, menganjurkan program ini dan saya tahu setakat ini uh, semua sudah teratur uh, dan uh, saya percaya tahun depan bila kita ada lebih banyak lagi masa uh, penajaan tersebut uh, mungkin akan melebihi apa yang kita dapat tahun ini tetapi saya tahu sekadar uh, setakat tahun ini semua sudah okey. Berita Tengah Hari edisi Jumaat berakhir di sini. Saya Hazel Desmond, Malaysia Madani, Tekad Perpaduan Penuhi Harapan.